So ovari yang besar, volume dia ataupun saiz dia lebih besar daripada ovari normal, dan simpanan telur dia, so bila kita scan kita boleh nampak telur-telur kita dan kita nampak bilangan dia sangat banyak terlebih dan dalam satu posisi yang agak unik kepada orang yang ada PCOS ni. Jadi bila doktor kata okey, awak ni nampak macam ada PCOS, telur dia memang banyak tapi telur dia tak nak matang, telur dia tak nak keluar. So ni adalah ciri-ciri yang ada pada PCOS. So PCOS ni memang membawa kepada masalah kesuburan ataupun masalah fertility kerana macam saya kata tadi, telur dia tak nak matang, telur dia tak nak membesar. Telur dia tak membesar, jadi tak ada proses ovulasi berlaku. So bila tak ada ovulasi berlaku, telur tak dikeluarkan dari ovari, telur tak ada pun masuk ke dalam fallopian tube. Jadi bila sperm ada, sperm sampai kat situ dekat fallopian tube tak ada telur. So jadi masalah utama untuk orang yang ada PCOS ni ialah ketiadaan proses ovulasi yang berlaku setiap bulan. Jadi lagi susah lah nak pregnant. Jadi macam mana kita nak rawat? So kita boleh bagi ubat yang boleh membesarkan telur. So selalunya kita ada pakai paling basic, paling mudah kita pakai ubat makan. Selalunya ubat clomiphene yang kita panggil clomid. So ubat ni dia punya tugas ialah untuk membesarkan telur. Jadi bila kita makan clomid, kita perlu pergi scan sebabnya lain orang, lain badan, lain respon dia terhadap treatment. Kadang-kadang dos dia berlainan untuk setiap orang. So kita perlu pantau baru kita tahu respon. Ada orang tu kadang-kadang, saya makan clomid doktor, betul saya tanya ada pergi scan tak? Oh tak ada, doktor suruh pergi, doktor suruh makan, dah try sendiri. Jadi ni tak berapa optimum lah. Yang paling baik ialah kita scan dan kita tahu dia ada respon. Dan yang paling penting bila kita ambil clomid, kita nak bagi rahim tu dia punya lapisan tu tak menipis.